Pori api tu ayo. Pe pikiran mana restoran ni? Perak kira lagi. Pa. Pe pikiran mana restoran ni? Cinta mana tengah dengar? Ayat. Mati denjhar. Hasil lo kang lewat sebab hutung mana? Ayo ayo. Hat. Ang naik nak hayal ayo ayo. Pikiran tu restoran ni beti. Anjir restoran ni salah lagi. Ayat. Ah, naik nak hayal ayo. Mati denjhar ni. Pe macam jauh dulu mana mari. Mati denjhar jauh dulu mana. Pihar sana pun orang pihar sana kentang nisya, bapa bapa, masa urus pelan ini cinta kau tengah dengar ayah ayah, nak lay, kita kau mampu denjhar. Oh my god, oh my god, oh my god, kalau mana alai bay asurit arna mana bikurun alai bay ayu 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 ayu. Ayo pasang gulang pasang. Ayo ayo ayo.